Jamboree bersama. Cuba tekan space bar. Aku nikahkan kau akan anakku Nur Diana binti Samudri dengan mas kawin 2000 ringgit tunai. Kau main cakap sah? Okay, faham. Muhammad Najib bin Muhammad Masaan. Saya. Aku nikahkan dikau dan aku kahwin akan dikau akan Siti Nafisah binti Abdul Talib yang telah berwakil wali oleh saudara seibu sepapak dengannya dengan mas kahwinnya RM100 tunai. Aku terima derma Siti Nafisah. Semua nikah. Saya nikahkan dikau dengan anak saya Nik Nurul Nazirah binti Nik Rahmi dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Aku terima nikah Nik Nurul Nazirah binti Nik Rahmi dengan mas kahwinnya RM3. Sebab ramai orang tengok. Tapi kalau ayah okey je. Cik. Bangga kan? Ya, bangga nak kahwin. Lucu. That's my boy. Kelakarlah ayah sebab ini. Aku bangga. Asal nak malu kan? Saya kalau dia nak akad nikah nanti saya ni ada kalau siapa nak abang ke okay, jangan confident sangat. Kalau you malu lah, tapi kalau you tak malu you jenis macam okay I boleh buat lah, risau lah. It's okay, go on. So what about you? Okay. Aku soalan ni tadi. Buat je lah macam hadapi je lah benda tu. Salah-salah nak buat macam ni. Saya okay je. Okay, so kalau korang nak tengok banyak lagi video-video menarik daripada kami, yes, don't forget to subscribe this channel way and then share video ni dekat kawan korang, family korang. And kalau korang ada idea untuk kita orang buat next video, korang boleh bagi cadangan dekat komen bawah ni, okay? Komen tau, jangan tak komen. Bye, thank you for watching.